Hai, assalamualaikum semua. Hari ini jom kita buat kuih loyang ataupun kuih goyang versi uh, yang rangup, uh, tahan lasak dan tak mudah pecah. Ok ada setengah resipi tu dia punya tekstur uh, kuih loyang yang rapuh, uh, tapi yang tu bila kita masuk dalam bekas, uh, nanti macam terhentak sikit terus jadi macam seredak uh, yang ni dia lasak sikit ok bahan-bahan dia tak banyak dan simple je kita gunakan 150 gram tepung beras ini tepung beras peran apa pun tak apa, cap apa pun tak apa sebab kita ada campuran uh, tepung lain masukkan juga 100 gram tepung gandum ataupun lebih kurang satu cawan aquapal ni kemudian masukkan uh, 50 gram tepung jagung ataupun lebih kurang setengah cawan ada dan masukkan gula 120 gram ataupun lebih kurang 3 per 4 cawan. Kalau suka manis boleh guna satu cawan. Aa, kalau tak suka manis boleh kurangkan. Kemudian masukkan sedikit garam. Kita gaul dulu bahan-bahan kering ni sehingga dia bercampur ataupun hingga dia macam sebati lah. Okey, kemudian kita masukkan bahan-bahan basah pula. Masukkan satu biji telur. Telur ni nak pukul pun boleh. Masuk terus pun tak apa. Tak jadi masalah. Okey lepas tu kita uh, kacau ataupun kita gaul adunan ni tak sepati pun tak apa sebab lepas ni kita nak masukkan santan lepas masuk telur tadi kita masukkan 200 ml santan. Yang ni saya guna satu kotak kecil santan kotak. Okey kita tuang sambil kita adun aa, adunan tu tadi. Okey masa ni dia kental dia tak sebab dia tak akan sebati. Okey lepas tu kita masukkan air sedikit demi sedikit sambil kita adun ataupun kita kacau. Ni air ni saya guna aa, anggaran 150 ml hingga 200 ml. Lepas tu kita kacau hingga dia sebati dan tak berketul. Okey masa kacau ni kena dengar juga tau ada bunyi berpasir kat bawah tu maknanya gula belum larut. Okey kacau sampai gula tadi tu larut. Okey lepas tu kita tapiskan penapis tadi kecil, saya tukar guna yang besar sikit aa, barulah senang sikit aa, lepas tu, aa, masa kita tapis ni, kalau nampak ada yang berketul-ketul kat atas tu, kita macam kacau-kacau dia lah, supaya semua tu aa, macam larut dan sebati, ok kemudian kita panaskan minyak bersama dengan aa, acuan, ok macam mana nak tahu minyak dah panas, aa, kita guna lidi ataupun aa, chopstick kalau keluar buih-buih tu maknanya minyak dah cukup panas Masa keluarkan acuan daripada minyak panas, kita rencis-rencis dipilih sikit ataupun kita tap dekat atas uh, tisu supaya uh, kita dapat keluarkan minyak uh, lebihan pada acuan. Okey, lepas tu celup acuan tadi ke dalam adunan tapi jangan tenggelam sepenuhnya tau. Uh, kena ada gap sikit sebab nanti dia akan susah untuk keluar masa kita goreng nanti. Lepas tu kita rencis-rencis untuk buang adunan yang meleleh dekat uh, acuan tu. Kemudian masukkan dalam minyak yang panas tapi jangan sampai tenggelam eh tenggelam pula. Jangan sampai terkena dasar kuali. Lepas tu pegang ataupun gantung dia, kita hold dia selama 10 hingga 15 saat. Lepas tu boleh lah kita ah goyang-goyang-goyang dia. Ha? Nak goyang ino ke, goyang kerudi ke ataupun ah, lah. Okey, lepas tu Uh, kita ulang proses yang sama untuk kuih yang kedua. Kalau guna satu saja acuan, kena biar dia terendam dalam minyak panas ni barulah kita mula goreng ataupun mula celup untuk adunan seterusnya buat kuih loyang ataupun kuih goyang ni kita kena multitasking. Ha, sambil kita celup, kita macam tengah goreng tadi, ha, jangan lupa untuk terbalikkan kuih yang sedang digoreng. Kalau tak nanti dia hangus pula tak pasal-pasal. Ok, lagi satu adunan tu kita kena kacau-kacau selalu tau. Adunan tau bukan kuih dalam ni. Ha, tu nampak dekat tepi kuali tu saya tengah kacau. Ha, ni saya macam terlupa nak tunjuk dekat aa, kamera. Ok, kena kacau sebab nanti adunan tu dia akan mendap dekat bawah. Nanti kita dapat tu adunan yang cair je. Ok, lepas tu kita ulang proses ni sampai adunan kita habis. Kalau ada yang tanya, aa, Kak berminyak tak aa, kuih ni? Ha, of course adik sebab kita goreng dalam minyak yang banyak macam ni Tambah pula kelopak dia tu Tenganga dekat atas macam tu kan ha, Dalam kelopak tu memang ada minyak yang bertakung Caranya supaya kuih kita tak berminyak, tak terlalu berminyak lah ya ha, Lepas kuih dah masak kita angkat, kita keluarkan daripada kuali Lepas tu kita toskan tetus kita letak dekat atas wire rack yang oven tu supaya minyak tu akan aa, mengalir ataupun aa, menitis ke bawah lepas tu masa kita letak tu make sure bahagian kelopak tu ke bawah tau, baru minyak tu akan turun daripada aa, kelopak tu yang ada minyak yang bertakung tu Okey, lepas tu kita letak dekat atas uh, tisu supaya minyak tu dapat diserap. Okey, bahagian ni saya macam terlupa untuk shoot uh, tapi saya buat macam tu lah. Uh, InsyaAllah kuih ni akan uh, kurang berminyak. Kalau ikut betul-betul tips yang saya bagi ni, ha, insyaAllah kuih ni dia tak melekat. Okey, ha, kuih ni dia paling banyak nama. Ada juga yang panggil nama kuih rose, ada panggil kuih loyang, kuih goyang dan ada juga panggil kuih bunga durian. Ha, kawan-kawan panggil apa? Kuih rose ni dia ada juga versi yang pedas. Okey, kawan-kawan suka yang mana? Yang pedas ke yang manis? Okey, komen kat bawah.